8 rakyat Thailand yang terkandas di negara ini dibenarkan pulang ke negara mereka melalui Kompleks Immigration, Custom, Kuarantin dan Keselamatan ICQS Bukit Berapit, Pangkalan Hulu, Perak. Bagaimanapun, 12 lagi rakyatnya tidak dibenarkan pulang setelah gagal mematuhi prosedur yang ditetapkan oleh Kerajaan Thailand dan Malaysia. Ketua Polis Daerah Pangkalan Hulu DSP Zulkifli Ibrahim berkata kesemua mereka yang berusia 25 hingga 46 tahun terdiri daripada 6 wanita dan 2 lelaki dibenarkan pulang setelah mendapat kelulusan daripada Konsulat Jeneral Thailand di Pulau Pinang. Yang mana mereka ini memerlukan mengikuti prosedur yang telah ditetapkan oleh pihak Kerajaan Thailand dan Kerajaan Malaysia. Yang mana dia ini perlu mematuhi dokumen perjalanan yang diperlukan dan selain itu juga dia ini juga diperlukan untuk mendapatkan pengesahan kesihatan dari Jabat Kesihatan di Malaysia. Beliau memaklumkannya di Kompleks ICQS Bukit Berapit, Pangkalan Hulu, Perak. Katanya proses penghantaran yang bermula hari ini akan dijalankan secara berperingkat sehingga 30 April.